Berbaki 5.1% lagi sebelum Malaysia mencapai 100% populasi dewasa lengkap divaksin. Sehingga semalam, data di KKM di portal COVID Now memaklumkan 94.9% golongan itu sudah terima dua dos vaksin. Tuntutan game changer dan memenuhi keperluan rakyat. Dua faktor jadikan BN sedia mempertaruhkan barisan calon daripada kalangan muka baru selain turut diwakili calon dari parti komponennya pada PRN Melaka, kata pengerusinya Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Malaysia gesa semua pihak khususnya dalam kalangan negara yang menandatangani Konvensyen Pelarian 1951 berkongsi tanggungjawab, menghormati dan komited terhadap kewajipan perundangan antarabangsa untuk menerima lebih ramai pelarian Rohingya bagi penempatan atau pemindahan semula. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan nesroawani.com.